Saya nak bacakan hadis ini dan minta uh, Datuk kongsikan apa maksud hadis tersebut. Dalam hadis uh, riwayat Ibn Hibban, hadis yang ke-97. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'idal mimbar faqala amin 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 qila ya Rasulullah innaka sa'idal mimbar faqulta amin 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 faqala inna jibrila alaihi salam atani faqala man adraka syahr ramadan falam yughfar lahu fadakhalan fadakhalan nar fa ab'adahu Allah qul amin fa amin hadis ni kalau kita tengok maksud sentap juga Datuk. tu apa sebenarnya nak disampaikan oleh Nabi SAW dalam hadis tersebut sebagai penutup untuk forum kita fadal terima kasih moderator ni nama amin dia baca hadis amin ah amin. tu tu dia punya strategi marketing <laughs> hadis ni al imam Ibn hibban uh, riwayatkan dalam sahih Ibn hibban diriwayatkan juga oleh al tabarani uh, dalam riwayat uh, al imamul bukhari dalam al adabul mufrad imam bukhari ni kalau kita baca sebab tu bila siapa riwayat sahih bukhari uh, siapa yang riwayat riwayat bukhari kalau kita Rawahul bukhari fil fil mufrad maksudnya dia bagi tahu kita itu bukan dalam sahih bukhari kalau sahih Bukhari itu semuanya sahih. Dalam ada mufrad dia tidak dengan syarat sahih Bukhari. Sebab tu dia akan sebut fil mufrad ataupun yani fil adab mufrad. Ini diriwayatkan di dalam album mufrad. Hadis ini disahihkan oleh Ibn Hibban, Hasan oleh sebagian as-Sakhawi. Tapi dia dengan ada beberapa lafaz. Dalam sebahagian tadi macam Sa saida Sa'idah. Di dalam riwayat ada mufrad um, Raqiyah raqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mimbar falamma uh, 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 ala darajatil ula qala amin kan waktu kala ma fi amin dalam riwayat tadi dalam riwayat al, bukhari dalam ni dan selainnya dia kata syaqiyun abd celakalah hamba orang tanya nabi bila nabi tuan-tuan dah dengar hadis ni saya rasa bila orang tanya Nabi SAW Bila Nabi naik tamimbar Pijak tangga yang pertama tu Jadi Nabi kata amin Lepas tu pijak tangga yang kedua Nabi kata amin Pijak tangga yang ketiga Nabi kata amin Jadi sahabat ni Dia orang ni Masya Allah Dia orang ni Selalu nak tahu Nabi buat apa Jadi kata Ya Rasulullah Sami'na ka Taqul amin Salah samarat Wahai Rasulullah kami dengar kau kata amin tiga kali kemudian itulah yang Ustaz Amin baca tu. Jadi baru baru Nabi kata dia kata aku naik atas mimbar ja ani ja Jibril qala fa man adraka Ramadan falam fansalakh minhu falam yughfar dalam riwayat tu syaqiyun ab celakalah hamba yang mana dia memasuki Ramadan habis Ramadan dia tidak diampunkan Nabi kata Nabi kita Amin, Jibril sebut Nabi kita Amin, Nabi amin kan. Artinya kalau kita masuk Ramadan, kita tak diampunkan oleh ya Allah, kita syaki, Kita celaka. Hak kedua tu pun berat juga. Say Nabi kita syaqiyun am. Um, apa nama man adraka abawayhi uh, fa lam yudkhilahul jannah. Celakalah hamba yang mana jumpa dua ibu bapa dia tapi dua ibu bapa dia tak memasukkan dia dalam syurga. Nabi kata amin tu. Kalau orang kalau orang doa buruk kita apa tu ustaz tu kata amin. Kita kecil hati ustaz. <laughs> ya. Tapi Nabi kata siapa masuk Ramadan Tuhan tak ampun. Celaka. Artinya takut begitu besar Allah Ta'ala ni. Allah ni macam, Allah ni Masya Allah. Dia nak bagi, Allah mahu kita semua diampunkan. Semua jalan. Ambil uduk dapat keampunan. Pergi jalan ke masjid dapat keampunan. Sedekah dapat keampunan. Semayang Jumaat dengan Jumaat dapat keampunan. Ramadan dengan Ramadan keampunan. Puasa Ramadan dapat keampunan. Mansur Ramadan. Siapa yang puasa Ramadan? Tiba-tiba orang ni tak dapat kampunan. Na'udzubillah. Tuan-tuan dan hadirin dan hadirat sekalian. Semua dalam hidup ni kita boleh hilang. Kita boleh hilang apa saja. Tapi kita tidak boleh hilang keampunan Tuhan. Apabila kita mati, orang bawa kita ke kubur. Tak ada lagi kita bertanya, di tak kat mana kereta aku, geran tanah aku. Dia potak tak mana semua harta aku. Kita tak tanya. Kita hanya tanya. Ada tak keampunan Allah untuk aku? Itu sahaja. Pantas masa berlari kita terlupa tentang diri kita sendiri. Selalu kita sangka lama kita di sini. Dan apabila kita dibawa pergi ke kubur, tak ada lagi semua cerita ni. Tak ada lagi. Kalau ada sepatah subhanallah yang kita sebut. Mudah-mudahan kita boleh bawa. Sepatah astaghfirullah. Kita mencari-carinya. Kalau semua kita tak dapat bawa. Tapi kita bawa keampunan Tuhan. Ia besar untuk kita. Tentuan kita duduk di pejabat member sebelah kita tu marah kat kita. Kita main pejabat pun tak seronok. Tengok muka dia tak seronok. Dia tengok muka kita tu. Kalau bos marah kat kita, lagi serabut. Kalau boleh aku tukar pejabat. Kalau semua orang keliling tu marah kat kita, kita tak happy ya hidup ni. Kalau Allah marah kat kita, dia tak dunia ni. Kita tidak akan bahagia. Walaupun semua kita ada. tuan, -tuan lihat kesan apabila Allah murka pada manusia ini. Dia mungkin, dia, dia, sebagai orang dia tak kisah. Tapi dia sedang hidup dalam keparahan kemarahan Tuhan. Harta ada, tempat ada, kedudukan ada, duit banyak. Bahagia tidak ada. Tamak tidak ada. Sakinah tidak ada tercari-cari dia pergi cuti, pergi panjat bukit, pergi masuk kampung, pergi tengok hutan. Tertanya-tanya dia tentang kebahagiaan. Tapi kalau Allah reda, ulama yang dipenjarakan di dalam penjara, dia menikmati kebahagiaan. Nabi Yusuf AS yang duduk dalam penjara, dia menikmati kebahagiaan. Orang yang dimusuhi oleh semua orang dalam dunia ini, kalau Allah reda kepada dia, dia menikmati kebahagiaan. Hadirin dan hadirat. Saya pesan kat diri saya dan tuan-tuan juga. Kita ni semua kena jadikan tajuk keampunan Tuhan ini paling besar. Maka Nabi SAW menyuruh kita mengulangi istighfar. Kenapa Nabi suruh kita ulangi istighfar? Kerana dengan mengulangi ucapan, lagi banyak kita ulang, lagi dalam rasanya di dalam diri kita. Bukan semua orang yang sama kalau dia minta maaf kita. Minta maaf lah. Kita rayakan orang Melayu adat minta maaf. Minta maaf dah. Tapi ada orang yang dia bersalah dengan kita ataupun kita bersalah dengan dia ataupun ibu kita. Kita pegang tangan dia. Kita benar-benar minta maaf. Syekh kata, Ana minta maaf. Betul-betul saja. -betul, ya Sehingga hal itu terasa dalam diri kita. Berapa kali kita istighfar kepada Allah dengan betul-betul betul kita minta maaf kepada Allah. Mohon kepada Allah. Tapi oleh kerana manusia ini haluak, kelang kabut, gopoh dengan hidup ni. Nabi suruh kita ulang istighfar. Lagi banyak istighfar lebih baik. Kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, kadang-kadang aku ulang istighfar seribu kali sehari sehingga Allah membukakan untuk aku apa yang dia tak buka. Cucu manusia ni Astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim Bukan duk pegang Duk tunjuk ke orang hantar hari ni aku tujuh ratu ya. Kata Imam Ibn Ibn Jauzi Talbis Iblis Menzahirkan amalan Tapi hati yang sentiasa Minta maaf Sebab tu kadang-kadang saya rasa orang di jalanan ni Yang di jalanan itu. Mungkin jauh lebih baik pada orang yang di atas pentas macam, macam saya lah. Kan? cakap pandai orang bagi tiket orang bagi hotel orang bagi mai ceramah. Ada orang mai dia tak ada apa. Dia memang cari keampunan Tuhan semata-mata. Sebab itu hidup ni Allah berikan ruang yang maha adil kepada manusia ni. Kita mencari keampunan dia untuk dapat keampunan dia dia tak pernah tanya ni anak penzina ke anak orang ni, ni pernah zina ke ini mufti ke ini orang biasa ke ini ustaz syekh ke ini menteri ke sama di sisi Allah mungkin yang duduk di bawah itu yang kata astagfirullah lebih Allah sayang daripada yang duduk di atas semua dalam perjalanan hidup yang mata'un ghurur dunia yang menipu ini orang tu jadi mufti ada jadi menteri ada jadi raja ada jadi sultan tapi di sisi Tuhan kemuliaannya ialah pada orang yang mendapat keampunannya yang atas belum tentu mendapat keampunan maka sebesar-besar kedudukan seperti Nabi Sulaiman Nabi Yusuf sebesar-besar seperti Abu Bakar dengan kemuliaannya. Setinggi isteri Nabi seperti Aisyah. Kata Nabi, kalau jumpa lelatul qadar, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa. Fa'afu'an ni, ya Allah. Engkau itu maha pengampun dan sukakan keampunan, kemaafan. Maafkanlah aku. Kalau kita masuk Ramadan, Tuhan tak maafkan kita. Syaqi. Celaka Nabi kata. Nauzubillah min zalik. Terima kasih. Tak jemput saya minta maaf di atas kalau penyampa penyampaian yang tak seberapa ni. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.